Aro. Turun bawa balik. Kena start balik. There, baby. Curse involving flower, stone tablet piece. Curse involving flower. Alamak, mana tulis? Jungle. Can we get out? Oh, it's a shortcut, baby.
Esse... aqui. Potato in the jungle. Why not? Okay, save it. Yep.
Let's go. What happen next? Kiri dulu. Tak boleh. Kiri sudah exit. Kanan is also exit. Sting, baby. One. Ooh. Fight here. Wow, suddenly, are we destined to lose? Kena kalah ke kena menang? Sayang. Interesting. How was that? Mati, tak apa. Lang Carol aku ni rasanya. Let's go.
combo me, baby. Boleh mati. Yes. One mati. Go three. Kau dah sedap sikit. What's that? Proceed. Ke save dulu. Minda kesai. Jungle pass tu je. Okay. Camping time. What the? Botanist.
attempted to trick death. Story, bro. Cool story. No comment on 1 and 3. Good. Who needs comment? Semuanya aku dah ni. Tak pernah buat apa tu yang. Makan apa? Wash hand. Burung. Oh no. Tiba-tiba leg. Serai. Tak sempat dia bagi tahu rahsia. Alah, tolak. Lek. Dora. Dokaria. Dokaria. Good job. Cakap good job pun tak boleh. Hello. Nothing. Hello. No music here. Weird. Cannot go there. There's no stairs. No stairs. Suddenly there stairs. Magical. Magical stairs. Ni? Tak boleh. Nak kerja kejap. Thank you.
Let's go, baby girl. Oh, merman. Big decision. Was beautiful to you. Wait. Small one. Sacred Grove. Ooh. Unlock. Torment Peak. Well, if they don't go, then we have to go. Watch a spawn. Watch a silent. Very cute. What the fuck is? If I can breathe underwater, then I can do something about that. Goldfish. Sunfish. Crab, lobster. Sunfish. Sunfish, you got. Come, small one. Putus. Tak apa. Don't want that. Piranha. Dang. Piranha. Oh damn. Tu torment pick yang tu tak bagi. Huh? What's this? Go here.
Broken. We need to reverse time. Okay. How about this one? Cannot. Sacred Groove. Belum rest eh? Belum kot. Eh, salah bro. Hmm.
penanda burung besar. Sure. Salah. Salah, salah lagi. Perlu simpan ni boleh? Ya, pada belakang. Simpan kat belakang pandai tak? Simpan kat belakang pandai. Tarik sikit. Dah. Thanks Allah. Wow. Hey, new skill, baby! What? Kat dalam resting moon shape. One way only. Damn. Can you do that? Go, let's go. Kenapa? Damn.
Damn. Pandai ke? Eh, conch! Tak tahu. Biskut. Cake. Hmm? Tak tahu, boleh kot. Tak tahu lah, bodoh dia. What's happening? Oh wow! I can breathe underwater! Macam masuk cave lah. Sheesh. Okay, macam... Oh nice!
nanti sangkut. Go to the ponds. Will they have that? Tak semua ponds go. I can play underwater now. Why you stay up? Aduh. Okay. Sakit ke? Besarnya seluar apa ni? Oh, tahu sangat arah. I want to speak with the shaman. Oh, he got tormented here. Whoa! Whoa! What? There's air underwater. North of here. Okay. So we go south. Boleh lah. Thank you, Ara. In. Of course. Oh, I need to play this, baby. But I don't have time. Sweet dreams. Ada budak ah. Oh. Masih dia exit. Damn. Interesting. Ada api dalam ni. Dalam air. Ada api dalam air. Imagine that. Ni ada budak. Ni kid. Air tak melt. Lava. Siapa yang buat game itu? Dang. There's the kid. Ah, dang. Tak nampak cakap. Dang kid. You have a good home here. Conch. Thank you.
tak basah. Weird one. Okay, sampai esok. Sambung lawan main wheels. Bye bye Janet.